Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ihtada bihadiyih wa istanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ibu-ibu, bapa-bapa, kaum muslimin dan muslimat yang dihormati dan dikasihi sekalian. Baik, adapun pada malam ini insya-Allah kita menyambung pengajian kitab Zadul Ma'ad. Kita berpindah ke muka surat 300, iaitu perenggan yang keempat. Baik, kata pengarang kitab, ada sebagian orang yang kurang tajam pendengaran dan akalnya. Situ ya. Betul ya? Baik. Ada sebagian orang yang kurang tajam pendengaran dan akalnya tentang pengaruh pandangan mata ini, seraya menganggap bahawa hal ini hanya sekadar ilusi, iaitu sekadar cerita-cerita, dan tidak ada hakikatnya. Mereka adalah orang-orang yang bodoh, tidak mengetahui tentang ruh dan jiwa, sifat dan pengaruhnya. Tapi orang-orang yang berakal dari bagai umat dengan keragaman agamanya mengakui adanya kekuatan pandangan mata ini. Kita masih bicarakan bab penyembuhan dengan ubat-ubat rohani dan ilahi, berupa ubat satuan, ramuan dan ubat-ubat yang alami. Kita nak cara kaum muslimin dan muslimat kalian dalam bidang perubatan ini, iaitu ubat secara rohani. Ini termasuklah zikir dan sebagainya. Dan secara ialah perbuatan ilahi yang berupa kaum muslimin bacaan-bacaan daripada Al-Quran yang diajar oleh Nabi SAW. Kan dalam Quran kata wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa wa rahmatul lil mu'minin, kan kaum muslimin dan muslimat. Dan begitu juga satuan daripada ramuan-ramuan. Satuan daripada ramuan ubat-ubat yang berbentuk ialah alami. Alami ini kaum muslimin ialah dia penyakit. Ubat-ubat yang dapat dikesan penyakit ini ubat dia. Boleh faham itu? Sebagaimana doktor buat kajian. Jadi dicantumkan rohani, lepas tu perubatan ilahi, doa, dan begitu satuan ubat-ubat. Boleh faham tu? Jadi sekarang ni kita masih belajar dalam bab kaum muslimin dan muslimat kalian mengubati orang yang sakit kerana pengaruh pandangan mata, iaitu yang dikatakan sihir. Sihir. Tapi ada setengah orang, iaitu kata Ibnu Qayyim, dia tak mau terima tentang adanya pengaruh pandangan mata ini. Baik. Sedangkan Nabi kata al-ainu haqqun, iaitu adalah pengaruh pandangan mata itu adalah benar. Baik. Okey. Seseorang yang memandang jika jiwanya bergolak dan gejolak yang jahat, maka matanya akan memancar kekuatan racun yang berpengaruh terhadap orang jadi pandangnya, sehingga mengakibatkan nampak yang tidak baik baginya. Betul-betul. Kalau orang tolak, Ibnu Qayyim ni bawa satu ibarat. Kalau orang tolak tak adanya pengaruh pandangan mata ni daripada perbuatan makhluk yang jahat, iaitu sama ada sihir dan sebagainya. Kalau orang tolak, kita tengok. Kalau kita ni kaum muslimin dan muslimat kan, apabila seseorang dia pandang kita, dia nak marah ke kita, bila dia pandang dan kadang marah, ada tak kesan kepada kita? Macam saya nak marah ke Haji Mai. Nak marah ke Haji Mai. Bila saya marah, saya kata begini, mata saya merah. Apa kesan tak pada Haji Mai? Kesan tak kesan? Tak nak jawab. Kaum muslimin dan muslimat kalian. Jadi apalah jemaah ni? Aku mengajar semain kosor jamak. Dia faham juga. Aku ni agak-agaknya. Contohnya kan. Jemaah tak marah, tengok dia suka.
Itu dia. Kaum muslimin dan muslimat kalian. Alhamdulillah ustaz dah faham dah, dia kata gitu. Alhamdulillah dia faham. Kalau berisu yang lain, bagaimana agak-agak? Sudah tentulah kaum muslimin dan muslimat kalian, pengaruh pandangan mata orang tu dalam keadaan dia marah, memang kita terasa betul. Baik. Baik. Haji Mai boleh buat gurau ya. Baik, kaum muslimin. Okey, teringat main kosong dia jamak 3 kali ulang. Nanti dia baik. Bagus. Saya suka lagu tu. Tak faham, tanya sampai faham. Betul. Saya tak marah kaum muslimin tak marah. Baik. Jangan marah saya sudah. Jadi baik. Okey. Bahkan baik, apa ya? Tengok dia. Bahkan yang demikian ini juga berlaku pada ular. Jika ia menghujamkan pandangan matanya kepada seorang, maka dia mampu membunuhnya. Kan ular kaum muslimin. Kalau sekiranya kamu ular tu dia marah kepada mangsa dia dengan pandangan mata dia, kaum muslimin dan muslimat, kan pancaran itu dia boleh kamu kadang-kadang melumpuhkan mangsa dia. Itu ibarat barang siapa yang dok tolak pengaruh pandangan mata ini, kaum muslimin dan muslimat kalian. Itu sebab seringkali saya katakan selalu kena pada orang yang lemah, kena orang pada perempuan. Dan saya pernah buat misal, kalau budak-budak ni kaum muslimin, bila dia terpandang suatu dalam keadaan terkejut, maka dia badannya jadi lembek, betul tu. Lepas tu matanya terbeliak, dia menangis. Lalu kadang-kadang dia tunjuk tu. Ada tak lagu tu? Itu, betul-betul. Maka itu adalah kesan pengaruh pandangan mata. Baik. Ataupun kadang-kadang orang perempuan, kadang-kadang kita pun ada, betul. Kita duduk saja dalam rumah, tiba-tiba macam orang lalu, orang panggil terlibat, betul. Kita tengok lalu, kita tengok tak ada pula. Sudah kaum muslimin dan muslimat kalian, betul. Dengan pandangan mata itu, kalau orang yang cekal kaum muslimin dan muslimat kalian, okeylah. Kalau orang takut, kalau kata dia lemah dia semangat, dia ketua, betul. Akhirnya kata, bang, ni kali jangan tinggal seorang macam tu, betul tak betul? Kaum muslimin dan muslimat kalau berlaku. Kena pula yang dia nampak tadi macam suami dia lalu. Suami dia lalu naik ke atas tangga langsung kaum muslimin. Balik dah rupa-rupanya. Lepas tu dia pun hidanglah nasi. Oh, orang tua, turunlah. Kita tak? Abang turunlah. Tak turun. Dia pun naik ke dalam bilik. Tengok tu tak ada. Cari tak ada. Aguana agak-agaknya. Itu disebab akal kalau orang yang tolak. Itu sebabnya kata Ibn Qayyim, orang bodoh aja, orang tak kerti je untuk mengkaji hal dalam benda-benda ini. Dan Nabi kata al-haq al-ainu hakun. Baik. Okey. Tidak diragukan bahawa Allah Ta'ala menciptakan kekuatan dan tabiat yang berbeza-beza pada tubuh dan roh yang masing-masing dengan pengaruhnya. Orang yang berakal tidak akan mengingkari pengaruh roh terhadap tubuh. Engkau bisa melihat muka seorang yang berubah memerah kerana hujaman pandangan mata orang lain yang diseganginya, iaitu dia merasa malu kepadanya, lalu berubah menjadi pucat jika dipandang orang jadi takutinya. Semua ini terjadi kerana pengaruh roh dan kaitan dengan erat dengan mata. Betul tak? Kamu muslimat kan? Macam itulah. Kita ni kamu begitu sebab Nabi SAW menyuruh kita nak bersalam, pandang orang, pandang wajah orang, pandang mata orang. Betul. Kamu muslim. Kalau sekiranya orang kita pandang gitu, kita rasa bukan Allah sombongnya. Betul. Sebab apa kita kata dia sombong? Sebab apa? Sebab kita pandang wajah dia, mata dia. Betul. Kamu muslim dan muslimat kalian. Itu tak apalah. Tapi apa lagi kalau pengaruh pandangan mata itu daripada perbuatan jahat di antara jin dan manusia. Baik. Okey ya. Adapun cara untuk menghindari nampak pandangan mata ialah dengan membaca ta'awuz. Ta'awuz ni dia. Apa dia ta'awuz? Ta'awuz ni maksud dia perlindungan. Sama baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu kata ta'awuz itu. Ataupun yang kata mu'awwizat. Mu'awwizat ni
sama ada 3 kul, 2 kul, qul a'udzu falaq, qul binnas ataupun muawwizat yang lain. Nanti saya tunjuk cara dia tunjuk cara dia. Baik. Dengan ruqyah iaitu dengan jampi. Membaca surah Al-Falaq dan surah An-Nas, Al-Fatihah, ayat Al-Kursi dan bacaan-bacaan lain yang berasal daripada As-Sunnah. Kan? Awak kena pengaruh mata ni. Kadang-kadang kaum muslim dia demam. Awak kena pengaruh mata ni, kadang-kadang dia demam. Kadang-kadang dia kata seram sejuk badan dia. Hatinya berdebar-debar. Itu semua dari pengaruh pandangan mata. Kalau orang ni kita nak buat macam mana? Nak buat macam mana? Nanti cara dia nanti dulu kena baca muawwizat dah. Nanti kita buat lakonan. Buat lakonan betul. Yang buat lakonan yang jadi sungguh haru biru pula kaum muslimin dan muslimat. Macam mana cara dia. Tapi kita belajar dulu ya. Belajar dulu. Yang pertama sekali saya tunjuk tengok pengarah kitab kata. Ada pun cara untuk minari nampak pandangan mata yang dengan baca ta'awuz. Atau sebab orang ni kaum muslimin dan muslimat kalau ustaz saya tak boleh nak tidur, kadang-kadang benda tu macam datang. Itu pengaruh pandangan mata lah tu. Gangguan orang panggil. Kan kaum muslimin dan muslimat. Tak tahulah ustaz, tiba-tiba waktu petang ni naik bola je. Kan. Hati tak sedap je. Memang hati dia tak sedap lah kaum muslimin muslimat kan. Nanti bagaimana cara nak buat. Baik. Cuma ini pandangan pengarah kitab dulu. Dengan membaca ta'awuz. Ini kata ubat rohani ni. Baca auzubillah minasyaitonirrajim. Ruqyah. Kaum muslim dan muslimat kalian, iaitu kita pergi tempat untuk jampi yang mengikut syariat. Membaca surah Al-Falaq dan surah An-Nas dan Al-Fatihah, ayat Al-Kursi dan bacaan lain berasal pada sunnah. Ini basic. Kalau kena pengaruh ni kaum muslim muslimat kalian, Fatihah kena. Ini basic lah. Ayatul Kursi kena, 3 kul kena, bawa dan kaum bacaan-bacaan yang lain. Baik, kita tengok ya. Pandangan mata ni kebanyakannya kena pada orang Islam. Pada bahasa lain tak kena. Contohnya macam cashier ni, cashier yang tu banyak orang Arab ni pandang mata tu boleh budak-budak ambil duit, bagi-bagi. Sebenarnya Cina tak pernah dengar kan? Ya. Apa ni ajimatnya tahu mana orang Cina tak kena semuanya. Ya. Begitu. Cina pun pergi juga. Tengok tak cerita Cina malam-malam buta. Tengok tak? Cina ni lebih teruk kepahamannya daripada orang Melayu. Betul tak betul? Tu orang Siam. Itu sebabnya kaum orang Siam ni bila diangkat mayat, dia beri penghormatan. Betul tak betul? Saya bukan suruh jemaah tengok cerita Cina mana. Cina kaum muslim dan muslimat kan ada kata bila tengok cerita orang Cina. I'm sorry ni cakap cerita orang Cina ni kaum muslim muslimat kan. Kalau orang tu dia bunuh orang Cina bunuh orang Cina. Boleh faham betul? Cina punya kepahaman kaum muslim roh mati tu balik. Betul betul? Duk kacau dia. Boleh faham betul? Tak nak mengaku pula dah kaum muslim muslimat. Kadang-kadang mereka lebih teruk tetapi tidak tersebar. Tidak tersebar. Sebabnya kita ni bergaul dengan orang Melayu saja. Cuba bergaul dengan orang Cina sama nak tahu. Tarik mula kenyataan macam tu. Bukan orang Melayu saja yang kena orang Melayu. Cina pun kena. Boleh faham? Okey, baik. Habis. Okay. India lagi kena. Lagi kena. Baik. Ada ketuduh kaum Melayu, berasa hati aku sebab aku orang Melayu. Itu sebab jangan hina Melayu. Boleh faham tu? Baik. Okey. Tengok ya. Dan juga bacaan-bacaan yang berasal daripada as-sunnah. Ni kenapa lah ni? Seperti a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Aku berlindung dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna dari kejahatan yang dia ciptakan. Ini boleh kata wajib apalah dari sudut peribadi, bukan wujud hukum syarak. Wajib apal. Kalau kita pergi ke satu tempat, kaum muslimin bacalah
a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Kan orang tua-tua dulu kita ada ajar, tapi orang tua dulu ajar tak mendapati syariat. Betul. Cuma orang tua dulu ajar ingat lagi. Kalau kita pergi ke satu tempat, contoh dalam hutan ke, tempat-tempat air terjun ke, nak kencing, nak berak, orang tua kita ajar ya, dok nenek, ni cucu ni nak buang air ni. Betul. Ada tak macam tu? Banyaklah kaum muslimin dan muslimat kalian. Dia akan kata, tok nenek, ini cucu nak buang air ni. Betul. Tu dia. Jadi kaum muslimin dan muslimat, kita ganti daripada tok nenek tu, kita baca doa ni. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Baik tu. Aku berlindung dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna dari kejahatan yang diciptakannya. Kalau ada kejahatan di situ, kita lindung dengan kamu baca kalimat-kalimat Allah Ta'ala. Kenapa? Itu jadi satu muawizat, no? Nanti ini kenapa lah ni? Nanti bila orang kena gangguan ni kamu muslimin, macam mana kita nak ruqyahkan dia, kita nak jampi dia. InsyaAllah lepas kita baca habis doa ni, lalu kita buat lakonkan bagaimana syar'i. Bukan lakon kita tunjukkan. Tapi tetaplah orang kena tunjuk ni Haji Ma'in jugalah. Kamu bila masa wallahu alam ya. Jangan lari ya. Jangan lari. Dah serasi dah macam mana betul. Takut pula nampaknya. Ini bukan pengaruh pandangan mata ni, ini pengaruh pandangan mulut saja. Boleh faham tu? Baik. Tengok jom. Kalau benda tu ada, kadang-kadang pengaruh pandangan mata ni dia ganggu sampai ke dalam tubuh kita. Sebab benda-benda ni kaum muslimin muslimat, dia boleh masuk dalam tubuh kita. Dia boleh masuk dalam tubuh. Kalau orang tak ada kan kaum muslimin ketahanan jiwa seperti zikir dan sebagainya, tidak ada kebebasan, dia boleh masuk kaum muslimin muslimat kalian. Tu dia. Dan kadang-kadang dia melekat ke badan kita. Jadi kalau kita buat nanti kaum muslimin muslimat kalian, kita baca kaum muslimin muslimat kalian, lepas tu kita tarik dia dengan tangan. Boleh scan. Tengok, tarik dengan tangan, kita baca je. Dia benda tu akan mengikut tangan kita seperti benda yang merayap. Nanti dululah. Itu sebabnya kaum muslimin dan muslimat kalian, pentingnya kita berzikir dengan tangan. Bukannya bid'ah hukum dengan berzikir dengan alat tasbih, tidak. Faham tu? Wal afdal Nabi berzikir dengan tangan. Yang zikir dengan tasbih ni cuma riwayat di kalangan para sahabat saja kaum muslimin dan muslimat kalian. Itu dia. Tapi Nabi sendiri dengan tangan. Ada makna persapah dengan tangan tu. Boleh faham tu? Tapi saya tak boleh tunjuklah pada malam ni lagi. Kaum muslimin dan muslimat kan kena jemaah tak bersedia nampaknya. Jadi kita buat pada waktu yang lain ya kaum muslimin dan muslimat. Okey, nanti tahu falsafah sebab apa zikir dengan tangan. Baik. Ada makna belaka ya. Baik. Tapi baca dulu yang zikir-zikir ni. Dan seterusnya. Zikir-zikir ni kaum muslimin, kita bukan kena baca semua. Kalau misalnya baca satu yang ni tidak menjadi, kita baca lain. Bukannya semua kena baca belaka. Peluru ni kena simpan juga. Kamu muslimat kalian bukan kena habis belaka sebab nak pegang lagi kan. Itu ibarat dia. Baca tu dia kena betul. Jangan baca tu kejap ingat kejap tak ingat. Dia suka je. Biar betul-betul kamu muslimin terkejut sebab ayat Quran ni dia berbisa. Sebab tu lau anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Kalau diturunkan al-Quran ni kepada bukit dan bukau, bukit-bukau tu dia takut, dia khashi'an mutasaddi', dia takut dan dia merendah diri kepada Allah Ta'ala kan. Kaum muslimin dan muslimat kalian, bukit-bukau tu makhluk besar tak besar? Besar. Kalau makhluk bukau pun rasa takut, bagaimana makhluk yang lain. Memang tu. Baik. Cuma manusia je kaum muslimin baca Quran tak takut sampai sekarang. Baik. Baik. Yang pertama, zikir muawizat yang pertama, a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Itu satu. Yang kedua, a'udzu bikalimatillahi tammati min a'udzu bikalimatillahi tammati
min kulli syaitanin wa hammati wa min kulli ainil lammati. Ya. A'udzu bikalimatillahi tammati min kulli syaitanin wa hammati wa min kulli ainil lammati. Boleh ke tu? Kena hafal ni. Kena hafal. Baik. Aku berlindung dengan kalimat-kalimat Allah Ta'ala yang sempurna dari segala syaitan dan binatang melata serta dari setiap mata yang mencela. Okey? A'udzu bikalimatillahi tammati min. Tadi ada satu, a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammati min kulli syaitanin wa hammah wa min kulli ainin lammah. Baik. Okey, itu satu. Kalau sekiranya kaum muslimin dan muslimat kalian tidak pergi juga, kita alih zikir lain pula. Kaum muslimin dan muslimat kalian, apa dia? A'udzu bikalimatillahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min syarri ma khalaq wa zara'a wa bara'a wa min syarri ma yanzilu minas sama' wa min syarri ma yakhruju fiha wa min syarri ma zara fil ardi wa min syarri ma yakhruju minha wa min syarri fitanil laili wan nahari wa min syarri kulli tarikin ila tarikan yatruku bi khairin ya rahman. Ini semua sabit daripada hadis belaka. Baik. Boleh hafal gamaknya? Baik, nampak ni tak boleh gamak apa. Betul. Baik. Kena usaha. Aku berlindung dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna, yang tidak terlampau orang yang taat dan derhaka, dari kejahatan yang diciptanya, dijadikan dan dibebaskannya, dari kejahatan yang turun dari langit, dari kejahatan yang naik ke langit, dari kejahatan yang dicipta di bumi, dari kejahatan yang keluar daripada bumi, dari kejahatan yang cubaan malam dan siang, dari kejahatan yang datang malam-malam hari, kecuali yang datang sambil membawa kebaikan, wahai Tuhan yang Maha Pemurah. Itu semua ni kaum muslimin dan muslimat kalian, muawwizat yang perlu dibaca. Baik. Atau ada lagi satu lagi doanya. A'udzu bikalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa syarri ibadihi wa min hamadati syayatin wa an yahdurun. Itu pun ada juga baca. Aku berlindung dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna dari murka dan siksanya, dari kejahatan hamba-hambanya, dari bisikan syaitan agar mereka tidak menghampiri aku. Ni ubat orang berdebur. Kalau hati orang berdebur kaum muslimin, bacalah yang ni. Boleh faham tak? A'udzu bikalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa syarri ibadihi wa min amazati syayatin wa an yahdurun. Baik, banyak ya. Panjang doa dia ya. Baik. Tak larat nak membacanya dan tak larat nak menghafalnya. Tapi tak apalah. Baik. Ada lagi doanya. Allahumma inni a'udzu biwajhil Allahumma inni a'udzu biwajhikal karim wa kalimatikal tammati min syarri ma anta akhidhun binasiyatihi. Allahumma anta taqshiful ma'tham wal maghram. Allahumma innahu la yuhzamu junduka wa la yukhlafu wa'duka subhanaka wa bihamdika. Baik. Banyaknya ya. Ya Allah, aku berlindung dengan wajahmu yang mulia dari kalimat-kalimatmu yang sempurna, dari kejahatan yang ubun-ubunnya engkau pegang. Ya Allah, engkau menyingkapkan dosa dan hutang. Ya Allah, sungguhnya pasukanmu tidak akan dikalahkan, janjimu tidak diingkari. Maha suci engkau dan dengan pujimu, wahai Tuhan. Baik, saya baca terus no. Kalau barang siapa ndak apa ni, cara buat nanti dulu. A'udzu biwajhillahil azim alladzi laisa syai'un a'zama minhu wa bi kalimatillahi tammati allati la yuzawizuhunna barrun wala fajirun
wa bi asma'illahi husna ma 'alimtu minha wa ma lam a'lam min syarri ma khalaq wa dara'a wa bara'a wa min syarri kulli zi syarrin la utiku syarrahu wa min syarri kulli zi syarrin anta akhidun binasiyatihi inna rabbi ala siratin mustaqim. Baik. Banyak. Aku berlindung dengan wajah Allah yang maha agung, yang tiada suatu pun lebih agung darinya. Dan aku berlindung dengan kalimat-kalimatnya yang sempurna, yang tidak dilampaui oleh orang taat dan orang dahaka. Aku berlindung dengan nama Allah yang husna, yang kutahui darinya dan yang tidak kutahui, dari kejahatan yang diciptakannya, dijadikan dan dibebaskannya, dari kejahatan segala sesuatu yang jahat dan yang tidak sanggup kulawan kejahatannya, dari kejahatan segala yang jahat, dan engkau yang memegang ubur-uburnya sehingga Tuhanku di atas jalan yang lurus. Okey. Siapa yang pernah mencuba doa-doa dan ta'awuz semacam ini tentu bisa mengetahui seberapa jauh manfaatnya dan kebuntuan ta'awuz ini. Apa ni? Doa inilah. Sebab ia mampu menghadang pengaruh pandangan orang yang memandang dan menyingkirkannya sesudah pengaruh itu datang. Sebabnya bila orang tu terpengaruh dengan pandangan, insya-Allah baca doa ni boleh menyingkirkannya dengan kekuatan iman, kekuatan jiwa, kekuatan tawakal dan ketuhan hatinya. Ini merupakan senjata pemungkas katanya. Okey, sikit lagi. Untuk menghilangkan pengaruh pandangan mata, maka orang yang memandang diperintahkan untuk membasuh ketiak. Tak ya. Kita baca doa tadi kamu tadilah. Fatihah, 3 kul, ayat kursi, kaum muslimat kalau dak menguzat, tambahlah selawat kata Nabi kaum muslimat. Okey. Baca pada air lah. Baca pada air. Nanti dia. Untuk menghilangkan pengaruh pandangan mata, maka orang yang memandang diperintahkan untuk basuh ketiak. Ni maksudnya orang memandang lah. Orang terkena lah. Orang terkena. Sebab dia kena pada memandang lah. Anggota-anggota badan dan kemaluannya. Tapi orang zaman sekarang tak basuh lah ketiak. Dia mandi selalu dah. Orang kata buat air ni mandi. Kemudian air yang digunakan itu disyorkan kepada orang yang dipandang dari bahagian belakang. Jadi ambil air lebih tu, kamu muslimat kalau baca, renjiskan kepada orang yang dipandang. Contohnya orang yang memandang, dia kena mandi lah mudah-mudahnya, kamu muslimat. Dan tempat dia pandang tu, ambil air, renjis pada tempat dia pandang tu. Faham tu? Kalau misalnya orang tu pandang Haji Ma'in contohnya, di tepi yang dia ni kena mandi, Haji Ma'in kena renjih ya. Apa pula renjih atas belakang aku, betul tak betul? Setelah tak renjih lah, dia renjih kadang-kadang kaum muslimin ke dekat dinding, dekat apa, boleh faham itu? Okey, habis. Maksud basuhan air ni ialah untuk memadamkan kekuatan api yang terpandang dan menghilangkan unsur racun yang juga dapat meresap dalam hati.